Ha? Main, orang cakap apa? Main colok je. Kenalah pandai. Cara-cara tu kena tahu macam mana nak main ML ni dengan betul. Ini apalah, hari-hari main, cuti sekolah main, cuti sekolah main. Lepas tu bangga. Ya? Yeah? Lepas tu nak skin, nak skin, nak skin yang power je. Lepas tu bagi-bagi skin collector apa semua. Coklat! Macam mana lah baca tak marah? Memalukan aku je bagi kat dorang ni. Bagi skin. Orang nak bagi skin ni, nak bagilah kat pro player. Ya? Yeah? Korang kalau tak sah sehari tak kena beletik. Tak sah, ya? Yeah? Ha, sebab tu dorang kena ambil pakcik jadi... Jadi ni, coach. Ya? Yeah? Aku kalau kalah, aku tarik lato-lato diorang. Baru diorang tahu. Ah, kalau kalah teruk, tarik lato-lato, bagi makan anjing. Ya? Yeah? Ah, senang. Apa dia? Bagikan Kisha nak buat apa, bagikan dia. Dia bukan king. The real king, pakcik. Iwan-iwan nak bagikan dia pula. Tengok, dia ada tak ni? Ada tak ni? Tak ada kan? Ni, ni, crown ni. Pakcik je ada. Dah, kin salam kat dia. Eh, terima kasih Tengku Iwan bagi pakcik. Banyaknya TK Iwan. Kucing, terima kasih. Monkey, terima kasih. Neil, terima kasih bagi pakcik. Thank you so much. Okay, pakcik nak add ni. Aduh. Assalamualaikum, pakcik. Waalaikumsalam, siapa tu? Izan lah. Oh, Izan lah. Lamanya tak dengar cerita kamu, Izan. Izan. Apa khabar Izan kamu ni, Izan? Ha? Apa, Izan? Rindu. Ya Allah, Izan. First time ada orang rindu kat pakcik. Kamu dah tahu tak?